Soalan yang saya nak tanya adalah mengenai non-thermal health hazard, dengan izin Datuk Dr. Speaker. Ada tak kajian yang dibuat oleh pakar-pakar daripada universiti kita untuk mengetahui kesan mendalam bagi non-thermal biological effect, dengan izin? Satu. Nombor dua, ada tak pemantauan secara periodik? Saya faham bahawa structure monitoring ni dibuat oleh SKMM, the engineering portion. Tetapi adakah usaha-usaha dibuat khususnya dalam penyelidikan dengan agensi ATOM agar kesan daripada non-thermal biological ini secara jangka panjang, kerana pencawang-pencawang ini diletakkan di sekolah-sekolah dan sudah pasti ia boleh mendedahkan health hazard kepada anak-anak sekolah kita. Dan soalan ketiga saya adalah, dalam banyak hal, service provider bila signal tak kuat, dia akan tambah dia frekuensi. Dan bila tambah frekuensi, dia menambah radiasi. Ini dibuat kerana kita pengguna selalu komplain pada SKMM. Bila tambah frekuensi, tambah radiasi, tetapi auditing tidak dibuat secara regular. Jadi adakah SKMM bersedia untuk melakukan satu kajian dan pemantauan yang spesifik dalam jangka panjang? Itulah soalan dia. Mangkuk. Ya, silakan. Timbalan Speaker, macam mana boleh tiga soalan, Timbalan Speaker? Dahlah bila saya masuk, dia tegur. Saya susah nak tegur yang Muhammad, kerana semua orang buat macam tu. Sebelah sini pun kadang-kadang buat macam tu juga. Terima kasih Datuk Speaker. Terima kasih Yang Muhammad dan Datuk Masing. Sebenarnya ada tiga isu tadi, iaitu dari segi kajian, pemantauan dan juga sekiranya tambah frekuensi akan bertambah radiasi. Betullah, ada persoalan yang ditimbulkan oleh Yang Muhammad dan Masing itu memang ada berkaitan. Sebenarnya isu yang penting adalah pematuhan kepada standard ataupun mandatory ya, yang dikuatkuasakan kepada semua pengendali. Kerana apabila pecawang-pecawang itu dibina oleh pihak pemberi perkhidmatan, sekiranya mereka mematuhi standard yang ditetapkan oleh SKMM, kerana ianya berdasarkan kepada International Commission for Non-Ionizing Radiation Protection ataupun ICNI Encrypt lah, dengan izin itu sebuah badan saintifik antarabangsa. Ia berdasarkan kepada kajian terperinci dan hasil penilaian lebih daripada 15,000 kajian saintifik di peringkat global dan diiktiraf oleh WHO dan juga oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Negara-negara lain yang menerima pakai sama standard adalah seperti Singapura, Australia dan juga United Kingdom. Bagi menjawab ketiga-tiga pertanyaan oleh Yang Berhormat Mersing, pertamanya, memang ada kajian jawatan kuasa saintifik ya, itu secara ad hoc antara agensi yang dianggotai Kementerian Kesihatan, UKM, UM, MINT, SIRIM, JTM dan UTM yang menyimpulkan bahawa tiada bukti kukuh yang menunjukkan pendedahan kepada pancaran RF yang boleh mengakibatkan timbulnya kesan kepada kesihatan manusia. Yang kedua dia kajian UNITEN pada tahun 2009 yang menunjukkan pemancar komunikasi di Malaysia mematuhi piawaian dan garis panduan yang telah ditetapkan oleh WHO dan INCNIP berkaitan dengan tahap keselamatan pancaran RF. Dan yang terkini, selama satu tahun kajian telah dilaksanakan oleh pihak Universiti Malaysia Perlis ataupun UNIMAP bagi mengkaji kesan pendedahan pancaran RF terhadap prestasi kognitif, kesejahteraan dan fisiologi masyarakat Malaysia berdasarkan kajian yang meliputi subjek lelaki dan wanita berbilang bangsa, mendapati tiada perkaitan antara kesan kesihatan yang sering dilaporkan. Dan untuk makluman ahli-ahli Yang Berhormat, pihak SKMM juga telah melantik satu profesor daripada Universiti Malaya, iaitu Profesor Ng Kuang Hong, dan kita telah menerbitkan satu buku iaitu Radiasi
telefon mudah alih, stesen pengkalan dan kesihatan anda. Jadi sekiranya yang berman, inginkan dokumen ini, saya akan majukan. Dan yang kedua, kita juga telah melantik pakar itu profesor daripada Muhammad, iaitu Muhammad Farid bin Abdul Malik, iaitu daripada UNIMAP, tentang kesan-kesan hypersensitivity electromagnet. Dan insyaAllah kita akan keluarkan buku ini dalam beberapa versi, itu Tamil, Chinese dan juga bahasa Inggeris. Dan yang ketiganya, kita boleh jugalah yang berhormat untuk memuat turun risalah yang dikeluarkan oleh pihak Kementerian Kesihatan, iaitu Guidance to Safety and Health Aspect of Base Station and Mobile Phone, dengan izin. Terima kasih. Sejemput yang berhormat Tuan Haji Nasruddin bin Hasan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Dipertua. Soalan yang telah saya kemukakan ialah nombor 4. Terima kasih. Ya, sila Yang Maha Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Dr. Speaker. Terima kasih Yang Berhormat Pemerlu. Datuk Dipertua, Kementerian Pendidikan Malaysia akan sentiasa memastikan usaha mengarus perdanakan pendidikan teknikal dan latihan vokasional dibuat secara bersepadu dan berterusan. Langkah-langkah strategik dan proaktif telah dilaksanakan bagi mempromosikan perkhidmatan pendidikan teknikal dan latihan vokasional melalui, pertama, aktiviti outreach seperti Karnival Pengajian Tinggi Negara, Jom Masuk You dan I Dream To You, dengan izin, sesi penerangan, taklimat dan seminar termasuk di sekolah. Yang kedua, melalui media cetak seperti pengiklanan di surat khabar utama, majalah dan juga billboard. Yang ketiga, melalui media elektronik seperti wawancara, sidang media, temu bual, liputan berita dan iklan di televisyen serta radio. Dan yang keempat, melalui laman-laman sosial seperti Facebook, Twitter dan juga Instagram. Untuk maklumat Ahli Yang Berhormat, melalui transformasi pendidikan vokasional pula, Kementerian Pendidikan Malaysia telah melaksanakan program-program promosi dan menyebarkan maklumat-maklumat berkaitan pendidikan teknikal dan latihan vokasional pula. KPM telah menggunakan program seumpama contoh hari bertemu pelanggan Kementerian Pendidikan Malaysia. Setakat ini contoh kita telah menarik lebih kurang 20,000 rakyat Malaysia mengambil bahagian dalam program hari bertemu pelanggan Kementerian Pendidikan Malaysia. Melalui dialog nasional transformasi pendidikan vokasional sempena Carnival College Vocational Satu Malaysia, lebih kurang 50,000 rakyat Malaysia telah mengambil bahagian. Manakala program bersama Kementerian Pendidikan Malaysia tahun 2014, yang mana kita melaksanakan program ini mengikut zon-zon di seluruh Malaysia, juga telah menarik minat pelbagai rakyat Malaysia. Dan yang keempat, melalui pameran inovasi, pengajaran dan pembelajaran PDP, Kementerian Pendidikan Malaysia juga telah menarik minat lebih kurang 30,000 orang rakyat Malaysia. Untuk maklumat Ahli Yang Berhormat, kerajaan memang memberi penekanan dalam pendidikan teknikal dan vokasional. Ini jelas dalam pembentangan bajet 2015 yang telah dibentangkan oleh Yang Maha Berhormat Perdana Menteri, menggariskan beberapa langkah untuk mengarus perdanakan pendidikan teknikal dan juga vokasional. Untuk itu, kerajaan akan meningkatkan pengambilan pelajar kolej vokasional dan college community melalui program-program transformasi vokasional dan teknik serta menaik taraf college. Bagi tujuan tersebut, kerajaan telah pun memperuntukkan lebih kurang 1.2 bilion ringgit dalam bajet 2015. Buat masa ini, bagi permohonan untuk mengambil jurusan di bawah program latihan teknik dan vokasional yang diterima oleh Kementerian Pendidikan Malaysia jauh melebihi kemampuan tempat yang disediakan. Dan sebagai langkah untuk membuka peluang dalam bidang ini, Buman, kerajaan memperuntukkan sebanyak 100 juta ringgit kepada Kementerian Pendidikan Malaysia untuk menempatkan 10,000 pelajar di kolej-kolej teknikal dan vocational swasta untuk mengikuti program-program pendidikan vokasi. Terima kasih, Buman.
Ya, Mat Jerantut. Terima kasih Dato' Yang Dipertua. Terima kasih Menteri kerana telah mendapatkan memberikan jawapan dengan baik. Soalan saya ialah bagaimanakah kerajaan dapat membantu pihak-pihak swasta supaya syarikat-syarikat swasta dapat melibatkan diri secara aktif dalam bidang pendidikan teknik dan vokasional, serta apakah syarat-syarat kemasukan ke sekolah aliran teknik dan vokasional untuk 2015 memandangkan kementerian telah pun memansuhkan PMR dengan menggantikan dengan PT3. Jadi sekian, terima kasih. Terima kasih Prof. Mat Jerantut atas soalan tadi, dua soalan. Syarat-syaratnya masih sama, hanya perubahan daripada PMR ke PT3, maka kita akan menggunakan kelayakan PT3 untuk pelajar-pelajar memasuki dalam bidang pembelajaran teknik ini. Dan untuk maklumat mengenai dorongan kepada syarikat swasta, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri juga dalam pembentangan bajet 2015 telah menyatakan tiga perkara penting yang mana akan kita beri galakan kepada syarikat-syarikat swasta. Yang paling penting ialah galakan cukai yang sedia ada ditambah seperti berikut. Untuk yang pertama ialah potongan dua kali bagi maksud pengiraan cukai pendapatan diperluaskan kepada biasiswa untuk pelajar di peringkat pengajian pensijilan vocational dan teknik. Yang kedua, potongan dua kali bagi maksud pengiraan cukai pendapatan ke atas pembelajaran syarikat dalam melaksanakan program internship berstruktur di peringkat diploma dan vocational. Dan yang ketiga pula Yang Berhormat, potongan tambahan bagi maksud pengiraan cukai pendapatan diberi ke atas pembelajaran latihan yang ditanggung oleh majikan bagi pekerja dan mendapatkan sijil dan kelayakan profesional yang diiktiraf. Saya pasti dengan ada langkah-langkah galakan cukai seumpama ini, industri-industri khasnya syarikat-syarikat swasta bukan saja akan memberi kerjasama tetapi akan memberi banyak lagi peluang kepada rakyat khasnya belia untuk melanjutkan pelajaran mereka dalam bidang teknikal dan vocational ini. Yang Berhormat, terima kasih. Yang Amat Merlu. Terima kasih Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Menteri di atas jawapan yang telah diberikan. Terlebih dahulu saya juga mengharapkan insyaAllah semoga Kolej Vokasional Temerloh turut dapat agihan secukupnya daripada sebahagian peruntukan yang telah pun disebutkan daripada bajet 2015 untuk kita meningkatkan prasarana pembelian aset dan juga membangunkan kemahiran para pelajar dan juga tenaga pengajar. Justru saya melihat sekarang ini berlaku satu jumlah peningkatan pekerja asing yang sangat ketara daripada tahun 2005 sehingga tahun 2008, bermula dengan 1.8 juta orang kepada 2.1 juta khususnya dalam sektor pembinaan, perkhidmatan dan juga pertanian. Dalam kalau kita lihat pula pada jumlah pengiriman wang keluar oleh pekerja asing yang sah di negara ini juga telah meningkat secara mendadak daripada 10.5 bilion pada tahun 2009 kepada 25.1 bilion kepada tahun pada tahun 2013. Jadi ini membuktikan bahawa negara kita masih mengharapkan kebergantungan yang tinggi kepada pekerja-pekerja asing walaupun kerajaan telah mempertingkatkan levy dan juga memperkenalkan gaji minimum untuk menggalakkan lebih banyak tenaga-tenaga kerja tempatan. Jadi persoalan saya Yang Berhormat Menteri ada dua. Kalau tadi dibenarkan tiga, mungkin saya boleh ambil dua soalan di sini. Yang pertama, adakah ini membuktikan berlakunya ketidakseimbangan antara institusi pendidikan dengan keperluan sebenar permintaan pasaran buruh? Dan di manakah sebenarnya graduan daripada institusi jabatan pembangunan kemahiran ini disalurkan khususnya untuk mencapai 33% tenaga kerja mahir di tahun hadapan? Terima kasih. Ya. Terima kasih Yang Berhormat Temerloh. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Dr. Speaker. Saya akan menjawab kedua-dua soalan sebaik yang boleh Yang Berhormat ya. Untuk maklumat Yang Berhormat Temerloh, tentang institusi Jabatan Pembangunan Kemahiran, sebenarnya institusi ini di bawah
Kementerian Sumber Manusia. Saya pasti Kementerian Sumber Manusia akan memberi maklumat-maklumat yang terperinci. Tapi walau bagaimanapun, saya akan cuba sedaya upaya untuk memberi maklumat dan jawapan untuk soalan-soalan yang telah dikemukakan oleh Yang Berhormat. Yang Berhormat, Kementerian Pendidikan Malaysia dan Kerajaan Barisan Nasional tidak akan mengabaikan mana-mana kolej vocational, kolej politeknik, kolej komuniti, di mana juga mereka ditempatkan, walaupun kolej itu mungkin berada di kawasan pembangkang. Aliran agihan akan diberi secara munasabah kepada semua kolej-kolej ini. Malah untuk maklumat Yang Berhormat, Kementerian Pendidikan Malaysia dalam proses membina 6 lagi kolej vokasional di seluruh Malaysia, dan salah satu kolej vokasional ini dibina di kawasan pembangkang, iaitu di Pasir Putih, Kelantan. Kita tak pernah melihat mana sama ada kawasan Barisan Nasional atau kawasan pembangkang. Yang penting ialah arus perdana pendidikan khasnya latihan teknik dan vokasional ini akan dipastikan diberi kepada semua rakyat Malaysia. Untuk maklumat ahli Yang Berhormat, setakat ini, Kementerian Pendidikan Malaysia mempunyai 4 cara untuk untuk menambah baik industri ataupun pendidikan latihan dan technical vocational ini. Contoh, kita ada 80 buah college vocational, kita ada 91 college community, kita ada 33 politeknik dengan jumlah 240 buah tempat pengajian ini yang menampung lebih kurang 150,000 pelajar. Dan bukan sahaja itu, sekolah teknik kita ada 9 buah sekolah teknik yang dapat menampung 6,000 pelajar. Ini merupakan di antara cara-cara yang mana kita dapat menambah lagi pelajar-pelajar kita untuk mengikuti jurusan teknikal dan vokasional ini. Malah di sekolah menengah pun juga, kita mempunyai sekolah menengah kebangsaan vokasional yang mana 81 sekolah biasa dan 4 buah sekolah K9 telah pun dikenal pasti untuk membantu program-program teknikal dan vokasional. Untuk maklumat ahli Yang Berhormat, 33% sasaran yang dicadangkan, yang dikatakan oleh sebentar tadi oleh Yang Berhormat untuk tahun depan, malah Kementerian Pendidikan Malaysia menjelang tahun 2020 kita telah pun mengenal pasti sebanyak 46% pekerjaan memerlukan kelayakan teknikal dan vokasional. Dan itulah kita sedang menuju. Sekarang kita menggalakkan kerjasama industri dengan latihan vokasional. Contoh, di politeknik, kita mempunyai Malaysia dengan izin, Malaysian Automobile Industry bekerjasama dengan politeknik, di mana mereka telah mula menawarkan ijazah sarjana muda dalam bidang otomotif. Dan apabila pelajar-pelajar ini telah mendapat graduat mereka, mereka akan terus diserapkan kepada industri-industri otomobil Malaysia. Ini di antara cara-cara yang mana kita dapat meningkatkan lagi, lebih ramai lagi pelajar-pelajar. Maka, dan kita juga sedang mengeluarkan maklumat-maklumat dan cuba memberi penerangan terperinci bukan sahaja kepada anak-anak murid tetapi kepada ibu bapa juga, untuk memaklumkan kepada mereka bahawa kolej-kolej teknikal dan vocation sama taraf dan kalau boleh sebaik IPTA-IPTA, supaya mereka tidak melihat rendah terhadap pelajar-pelajar di vocational, politeknik, kolej komuniti. Tidak, kerana yang penting kita mempunyai peluang pembelajaran dari segi teknikal dan vocational. Itu hasrat kita Yang Berhormat. Untuk Datuk Speaker, saya minta izin 1 minit untuk ucap terima kasih kepada Majlis Keselamatan Negara, khasnya Yang Berhormat Arau dan juga Yang Berhormat Rohani daripada Jabatan Lupa, Kementerian Pembangunan Wanita, yang telah banyak membantu kepada penduduk-penduduk di Taman Bunga Raya Ulu Selangor yang baru-baru ini telah terlibat dalam masalah tanah runtuh. Saya juga ingin merakamkan ucapan terima kasih sebagai Ahli Parlimen Ulu Selangor kepada JKR yang telah membantu JPAM, Bomba, PDRM, Rela, Peserta Bulan Sabit Merah, Skuad Sayang Wanita UMNO, Persatuan-Persatuan Penduduk, Majlis Daerah Ulu Selangor, penduduk-penduduk, Kementerian Pendidikan Malaysia, Jabatan Pendidikan Negeri dan semua yang telah membantu rakyat Ulu Selangor khasnya di Taman Bunga Raya mengatasi bencana alam tidak lama lalu. Terima kasih. Ya, satu soalan dalam setiap soalan. Kalau ada 2-3 soalan tu, jangan sebut soalan 1, soalan 2. Ini pasal ada berkaitan sama sekolah Bukit Cino. Terima kasih, Tato Yang Dipertua. Pintulu ada SMK Teknik. Kita sekarang berbincang dalam dewan ini, macam mana kita mempromosikan ini pendidikan teknikal dan latihan vokasional. Tetapi kita panjang lebar cerita promotion.
Tapi kita tidak cerita macam mana meningkatkan skill-skill dia. Macam mana membaik boleh dia punya peralatan-peralatan yang ada. Sampai hari ini saya belum nampak lagi. Menteri kita faham lah. Sebagai timbalan Pertahanan Menteri tidak cukup masa. Sepatut timbalan menteri patut turun padang. Melihat sekolah ke sekolah. Tidak payahlah kita turun padang. Wah, mereka pek lah sunjuk satu dunia punya orang mari pun jumpa sama kita. Turun badan sekolah ke sekolah tengok. Termasuklah SMT team ni. Kita pergi tengok. Saya sudah sejak 15 tahun sekarang masuk 16 tahun sebagai ahli parlimen. Saya tidak nampak lagi ini SMK teknik menaik taraf. Dia punya peralatan-peralatan masih lagi kong kali kong sama. Tak nampak sampai sekarang tak ada apa-apa. Kita punya kementerian tata melihat mana-mana sepatut dinaik taraf. Saya rasa Datuk Yang Petua pun setuju. Terutama sekali di kawasan Luar Pandai juga. Saya nak minta ini menteri. Bilakah kementerian boleh betul-betul turun padang? Dan juga umum, bagi tahu rakyat macam mana kita boleh meningkatkan ini sekolah SNK Teknik di kawasan Bintulun. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Bintulu yang memang prihatin dalam hal ehwal pendidikan di kawasan Bintulu. Bukan sahaja dari segi sekolah teknikal tetapi daripada sekolah rendah, sekolah menengah dan keperluan-keperluan lain. Kita memang dalam proses untuk membuat lawatan-lawatan di seluruh Malaysia. Malah saya sendiri telah turun ke Sabah dan juga Sarawak melawat sekolah-sekolah yang berkenaan. Cadangan yang diberi oleh Yang Berhormat Bintulu, jemputan yang diberi oleh Yang Berhormat Bintulu akan saya ambil dan saya akan melawat kawasan sekolah tersebut dengan Yang Berhormat dalam masa yang terdekat. Terima kasih Yang Berhormat, terima kasih. Yang Berhormat Timbalan Menteri, kalau bila turun badan, bagitahulah wakil rakyat. Jangan turun nak tunjuk semua yang baiknya, semua kotornya, sapu di bawah, simpan bawah kapek. Okey Yang Berhormat, saya akan ambil nasihat Yang Berhormat, turun bersama Yang Berhormat nanti. Saya jemput Tuan Haji Zainuddin bin Ismail. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi Yang Berhormat Datuk Seri Yang Dipertua. Soalan saya nombor 5. Ya, sila Yang Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia. Terima kasih Datuk Yang Dipertua, terima kasih Yang Berhormat daripada Jelebu yang menjawab soalan Yang Berhormat. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepengunaan telah dan sedang mengambil tindakan persediaan bagi memastikan peniaga tidak mengambil kesempatan untuk memanipulasikan harga dengan alasan GST. Dalam hal ini, sebarang perubahan harga berlaku adalah sejajar dengan perubahan kadar cukai GST. Oleh yang demikian, para pengguna akan dapat menikmati faedah penjimatan ekoran daripada pengurangan kadar cukai yang dikenakan. Dan langkah-langkah yang telah dan sedang diambil oleh kementerian sebagai persediaan menghadapi GST meliputi aspek perundangan, penguatkuasaan, pengurusan maklumat harga, program advokasi dan call center ataupun aduan seperti berikut Yang Berhormat. Yang pertamanya, menguat kuasa Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 yang sedia ada, dan akta ini telah dipinda bagi memantapkan penguatkuasaan dan Akta Kawalan Harga Anti Pencatutan pindaan 2014 telah berkuat kuasa pada 1 September 2014 yang lalu. Dan satu peraturan berkaitan mekanisme untuk menentukan keuntungan tinggi yang tidak menasabah yang telah digubal untuk melengkapi akta ini. Dan peraturan-peraturan kawalan harga dan anti pencatutan, iaitu mekanisme untuk menentukan keuntungan tinggi yang tidak menasabah, iaitu cukai barang dan perkhidmatan, ini sedang dalam fasa akhir pengubalan. Dan yang keduanya, menubuhkan unit anti pencatutan di bahagian penguatkuasaan kementerian untuk mengambil tindakan penguatkuasaan bagi menangani isu-isu pencatutan oleh peniaga yang tidak bertanggungjawab apabila GST dilaksanakan.
Di samping 1,800 pegawai penguatkuasa yang sedia ada, kerajaan pusat telah meluluskan pertambahan jawatan sebanyak 472 perjawatan pada bulan Julai 2014 kepada kementerian untuk memastikan penguatkuasaan yang lebih berkesan. Dan yang ketiga, mewujudkan satu sistem pengurusan data di kementerian bagi memantau pergerakan harga sebelum, semasa dan selepas pelaksanaan GST. Pengkalan data harga ini akan membantu kerajaan mengenal pasti tren harga barangan dan perkhidmatan dalam pasaran dan sebagai rujukan asas kadar penentuan keuntungan yang munasabah. Dan fasa pertama kutipan harga telah bermula pada 25 Ogos 2014 dengan penglibatan 1,300 orang pegawai pemantau harga. Dan yang keempat, kita melaksanakan program advokasi dengan kerjasama Jabatan Kastam, Kementerian Kewangan kepada peniaga dan juga pengguna untuk meningkatkan kesedaran dan kefahaman mengenai dengan GST. Penguatkuasaan pencatutan dan faedah sistem pencukaian ini kepada rakyat dan negara. Dan yang kelima, ya umat, kita menambah baik perkhidmatan dan sistem pengurusan aduan, pusat pengurusan aduan pengguna yang sedia ada di kementerian bagi menghadapi jangkaan peningkatan jumlah aduan dan pertanyaan daripada orang ramai. Datuk Yang di-Pertua, pemantauan dan pemeriksaan yang lebih intensif akan dijalankan oleh pegawai-pegawai penguatkuasa kementerian ke semua peringkat perniagaan bagi menghadapi pelaksanaan GST. Mana-mana peniaga yang didapati mencatut akan diambil tindakan tegas di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Terima kasih, Tuan Yang Betul. Yang Maju Lagu. Terima kasih Datuk Seri Yang di-Pertua. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri di atas jawapan. Dengan jawapan itu seharusnya rakyat berasa lega sebab kerajaan bukan saja membuat perubahan tertentu dalam dasar-dasar negara khususnya percukaian tetapi juga menyediakan dan menjangkakan perkara-perkara yang boleh memberi kesan kepada rakyat dan mengambil langkah-langkah yang disusun rapi. Cuma persoalan saya, perkara yang saya ingin bangkitkan ialah secara teknikalnya GST ini akan ada barang yang turun, harga barang yang turun dan harga barang yang naik dan kekal. Tetapi mengikut rekod bagi negara-negara yang sudah memperkenalkan GST, ia tidak menjadi sedemikian. Dan diiktiraf ataupun diterima bahawa GST akan memberi kesan kepada kenaikan harga barang dalam yang dikatakan one off. Jadi oleh kerana itu kita boleh menduga bahawa GST mesti akan memberi kesan kepada kenaikan harga barang dan Kementerian KPDNKK sudah membuat persiapan yang rapi. Cuma persoalan yang nak saya kemukakan ialah bagaimana keyakinan Kementerian akan dapat menggunakan Akta Anti Pencatutan ini bagi mengekang, mengawal dan mengambil tindakan setegas-tegasnya kepada peniaga yang sengaja menaikkan harga barang kerana saya faham kementerian berada dalam keadaan yang rumit di antara nak kawal harga barang dan amalan sistem ekonomi terbuka yang kita amalkan itu. Jadi oleh kerana itu saya mohon ya, kerumitan itu dan mungkinkah kerajaan ataupun rakyat boleh rasa begitu selesa ataupun meyakini bahawa kenaikan harga yang melampau tidak berlaku dalam pelaksanaan GST pada tahun hadapan. Terima kasih.
Terima kasih Yang Berhormat di atas soalan tambahan. Memang seperti apa yang Yang Berhormat sebut, kita kementerian juga merasakan mungkin wujud kebimbangan di kalangan rakyat apabila GST ini dilaksanakan pada April tahun hadapan. Sebab itu persediaan-persediaan awal telah diambil oleh kementerian dan juga kerajaan untuk mengekangkan mungkin bagi segi untuk mengawal supaya persepsi rakyat terutamanya mengenai dengan kenaikan harga barang. Kerana Yang Berhormat, kebimbangan ini wujud sekarang ini kerana di pemikiran rakyat sebab telah dimainkan ataupun dimanipulasikan oleh pihak-pihak tertentu mengenai dengan GST ini bagi menggagalkan sistem. Kalau Yang Berhormat sebut tadi, lebih daripada 160 buah negara telah pun mengamalkan GST dan melaksanakan sistem ini, dan di kalangan negara-negara tersebut kita dapati bahawa GST itu tidak begitu membebankan rakyat. Walau bagaimanapun, seperti apa Yang Berhormat sebut tadi, kita telah mengadakan meminda undang-undang seperti yang akta yang seperti saya sebutkan tadi, iaitu perundangan dan juga mekanisme pencatutan. Dan dalam pindaan ini, di dalam perundangan ini, kita membuat pindaan pada Seksyen 2 tarif pada pengawal yang diberi kuasa. Dilanjutkan pindaan Seksyen itu kepada Menteri untuk memberi kuasa kepada mana-mana pegawai awam untuk nak mengekangkan kenaikan harga barang ini oleh peniaga-peniaga. Jadi kuasa ini diberi pada Menteri untuk melantik ataupun memberi kuasa, mana-mana kuasa di bawah atas ini, mana-mana peraturan yang telah dibuat untuk kita memberi kuasa kepada pihak pegawai-pegawai kerajaan tempatan. Dan yang keduanya, Seksyen baru 10A yang kita pindah baru ini juga, iaitu harga ataupun charge yang dikenakan tidak termasuk yang tertentu juga kita pindah. Dan pindaan 15, mekanisme menentukan keuntungan tinggi yang tidak menetapah, itu juga kita pindah kerana untuk mengekangkan. Kerana kita memahami kesempatan ini akan diambil oleh peniaga-peniaga setelah GST ini dilaksanakan pada tahun hadapan untuk mengaut keuntungan yang lebih daripada pelaksanaan GST ini. Jadi insyaAllah Yang Berhormat, semua tugas-tugas ataupun telah kita laksanakan dan akan kita pastikan agar melalui penguatkuasaan dan dengan penambahan pegawai dapat kita laksanakan. Dan satu lagi Yang Berhormat, kerajaan juga, kementerian juga menubuhkan mahkamah khas, dan kita yakin mungkin ada aduan-aduan dan juga mungkin ada kes-kes yang terlibat. Sebab itu penubuhan mahkamah khas ini juga telah pun diambil kira untuk kita memenuhi saranan daripada Yang Amat Berhormat pada 1 Oktober 2014 agar sebuah mahkamah khas ditubuhkan untuk menangani masalah yang disebut oleh Yang Berhormat tadi. Terima kasih. Yang Berhormat Pandan. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Yang Berhormat Timbalan Menteri, kita selalu dengar langkah-langkah yang Timbalan Menteri sebut tadi dan sebenarnya pernah dilaksanakan sebelum ini pun. Contohnya setiap kali kalau ada sebelum perayaan-perayaan besar, soal penguatkuasaan, soal menentukan supaya tidak ada pencatutan dan lain-lain, itu telah dilaksanakan tetapi masih lagi belum berjaya membendung kenaikan harga. Jadi soalan saya kepada Timbalan Menteri, bukankah lebih berkesan untuk memastikan harga barang ini tidak naik supaya kerajaan menggunakan kuasanya yang mengawal harga-harga barang asas seperti minyak, makanan dan lain-lain? Bukankah lebih berkesan supaya kerajaan tidak menaikkan harga barang tersebut? Contohnya seperti harga minyak, kerana itu dalam kawalan kerajaan dan sebenarnya merupakan punca utama kenaikan harga barang, bukannya oleh manipulasi harga seperti yang cuba dibawa oleh Timbalan Menteri sebentar tadi. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat daripada Pandan. Untuk maklumat Yang Berhormat, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam pembentangan bajet baru-baru ini pun telah sebut
mengenai dengan barang-barang yang tidak dikenakan cukai. Seperti yang Muhammad sebut tadi, iaitu keperluan barang-barang keperluan asas. Contohnya makanan seperti gula, tepung, minyak masak, ikan dan lain-lain. Yang Muhammad pun tahu. Memang itulah makanan asas yang disebut oleh Yang Muhammad apabila musim-musim perayaan. Sebab itu dalam musim perayaan kita adakan akta kawalan harga musim perayaan untuk mengekang daripada kenaikan barang-barang keperluan asas untuk makanan. Dan juga contoh perkhidmatan, pengangkutan awam, bas, teksi dan sebagainya itu pun tak terlibat dalam kenaikan harga dalam GST. Begitu juga kesihatan. Jadi ini semua keperluan-keperluan asas telah pun diumum oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam pembentangan. Jadi tidak timbul. Kerana barang-barang lain selain daripada keperluan asas ini yang akan dikenakan GST. Tetapi kalau keperluan barang-barang harian yang dinikmati ataupun yang digunakan oleh orang ramai, rakyat sama ada di dalam bandar ataupun di luar bandar, tidak dikenakan cukai GST. Terima kasih. Sejemput Yang Berhormat Tuan Ahmad Marzuk bin Syari. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Yang Dipertua, soalan saya nombor 6. Ya, sila Yang Mak Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Yang Berhormat Bacuk. Datuk Seri Dr. Yang Dipertua. Untuk makluman Yang Berhormat, kenaf merupakan tanaman gantian kepada tembakau selepas pemberhentian insentif kerajaan kepada penanam tembakau mulai tahun 2012. Ini adalah berikutan komitmen negara di bawah dengan izin World Health Organization Framework Convention on Tobacco Control atau WHO-FCTC di mana penanaman tembakau tidak digalakkan. Tanaman kenaf yang diusahakan di kawasan Bacok yang merupakan bekas kawasan tanaman tembakau pada tahun 2013 adalah seluas 105.8 hektar yang melibatkan 92 orang penanam. Berhubung dengan pendapatan Ahli Yang Berhormat, pada tahun 2013, purata pendapatan petani kenaf di kawasan Bacok adalah sekitar RM1,500 hingga RM2,000 sehektar semusim. Manakala pendapatan petani tembakau pada tahun 2012, kerana 2013 sudah tidak ada, iaitu tahun terakhir penanaman tembakau dilaksanakan adalah sekitar RM4,000 ke RM5,000 sehektar semusim kerana harga tembakau yang lebih tinggi ketika itu. Terima kasih Datuk Yang Berhormat. Yang Amat Baco. Terima kasih kepada Datuk Dr. Speaker dan juga kepada Yang Amat Menteri yang telah memberi jawapan. Kalau melihat kepada perbandingan pendapatan penanaman kenaf dan tembakau, kita sudah nampak bahawa hasil daripada penanaman tembakau ini jauh lebih besar pendapatan dia. Jadi soalan saya, apakah usaha kerajaan untuk menambah baik ataupun memperluaskan lagi tanaman-tanaman lain selain daripada kenaf? Kerana saya yang berada di lapangan kawasan saya di Bacok, kita melihat purata penanaman kenaf ini hanya melibatkan orang tertentu saja. Yang Mak Menteri pun sebut ada 92 orang saja. Rakyat Bacok, pengundi saya ada 90 ribu yang kebanyakannya sebelum daripada ini mendapat hasil yang besar daripada penanaman tembakau. Jadi apakah kementerian tidak ada usaha lain ataupun tanaman lain yang boleh dilaksanakan untuk mendapat income yang lebih banyak daripada penanaman tersebut? Contohnya, satu kajian yang baru dibuat oleh Biotech menunjukkan bahawa tanaman tembakau ini juga boleh menghasilkan CoQ10, iaitu suplemen untuk menguatkan jantung. Jadi adakah pihak kementerian sudah meneroka perkara-perkara seperti ini? Sekian. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Bacu atas soalan. Kita maklum Yang Berhormat ya, bahawa pengundi Parlimen Bacu memang ramai, ya, 90 ribu orang, tetapi yang menanam tembakau hanya sekitar 1,000 orang.
ya, 1000 ke 1200 orang, dan yang berhijrah kepada memilih tanaman kenaf sebagai tanaman alternatif sekitar 92 orang. Dan untuk maklumat yang berhormat, adalah tidak adil ya kalau nak katakan pihak kementerian atau kerajaan tidak mengambil apa-apa usaha atau tindakan untuk membantu tanaman kenaf atau kepada majoriti besar yang tidak memilih tanaman kenaf. Sebelum kita laksanakan, sebelum kita pinda ataupun kita mansuhkan Akta Lembaga Tembakau, ya, kita wujudkan Akta Lembaga Kenaf dan Tembakau Negara pada tahun 2009. Sebelum itu, melalui rancangan penstrukturan semula industri tanaman tembakau, ya, kita sudah mula alih, ya, sudah mula memberi kesedaran bahawa penanam tembakau ini perlu berhijrah, ya, dalam tempoh 2006 ke hingga sekarang. RPSIT, rancangan penstrukturan semula tanaman industri tembakau 1, fasa 1 dan fasa 2, dan kemudian diikuti dengan program di bawah perancangan projek rancangan ekonomi juga kerajaan beratus juta yang berhormat, ya, sudah mengeluarkan wang untuk membantu mereka. Ini termasuklah, ya, melalui projek integrasi tanaman termasuk tanaman kontan dan juga ternakan, dan termasuk juga projek-projek tanaman fertigasi, termasuklah kepada sebilangan besar penanam tembakau di Bacok. Dan pada bulan Februari yang lepas, tak salah saya, saya bersama-sama dengan Timbalan Menteri Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani, kita sudah menyerahkan kepada pihak MOA dengan izin seramai lebih 7,200 orang. Ya, untuk tepatnya 7,278 orang penanam, bekas penanam tembakau yang memilih, ya, untuk meneruskan dengan tanaman-tanaman fertigasi seperti cili, timun dan juga tanaman-tanaman lain, jagung, ubi, keladi, termasuklah juga ternakan. Ya, kita sudah membuat serahan rasmi kepada Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani untuk diselia secara langsung melalui peruntukan-peruntukan Kementerian Pertanian yang sedia ada. Jadi yang berhormat, yang 92 orang itu yang memang memilih untuk menanam kenaf, dan kita sentiasa meneruskan khidmat nasihat dengan jaminan belian. Jaminan belian, ya, maknanya pekebun kecil kenaf tak perlu mencari pembeli. Ya, pihak lembaga membeli walaupun harganya hanya RM500 setan, ya, namun pembeli tetap sudah ada. Dan sekarang, ya, di bawah pelan induk yang baru, kita galakkan untuk pihak syarikat swasta bersama-sama dengan lembaga pergi, ya, untuk berbincang dengan pengeluar-pengeluar atau pekebun-pekebun kecil kenaf ini, dan kita akan buat dalam bentuk komersial dan skala yang lebih besar melalui koperasi-koperasi misalnya, untuk menjana pendapatan atau memastikan pendapatan yang lebih baik di masa yang akan datang. Terima kasih, Datuk Yang Betul. Saya kena bagi Yang Berhormat Bagan Serai. Terima kasih, Datuk Seri Doktor Yang Ketua. Semenjak tanaman kenaf diperkenalkan pada tahun 2004, hanya terdapat 2,000 hektar yang diusahakan di tiga buah negeri, Kelantan, Terengganu dan Pahang. Soalan saya ialah, apakah inisiatif kementerian yang telah sedang dan batal diambil untuk mencapai sasaran penanaman 10,000 hektar menjelang 2020 selaras dengan usaha menjadikan kenaf sebagai salah satu tanaman komoditi negara? Dan apakah bentuk-bentuk bantuan yang disediakan oleh pihak kementerian kepada penanam-penanam kenaf, serta adakah terdapat rancangan oleh kementerian untuk mengembangkan pertanian ini ke negeri-negeri lain di Malaysia? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua. Minta maaflah Parit Sulung, Johor belum ada kenaf, ya, Perak dah ada. Ya. Jadi
Yang Berhormat, banyak sangat soalan tu ya. Mana kalau saya tidak terjawab, kita jumpa dekat belakang sebentar nanti. Tidak tercatat ya. Tak sempat nak catat semua. Tetapi okey, satu, memang betul lah ya. Sekarang hanya dalam lingkungan 2000 hektar untuk tahun 2014 tanaman ini. Sedangkan sasaran kita 10,000 hektar menjelang tahun 2020. Dan antara galakan atau insentif yang diberikan kepada mereka yang berminat untuk menanam kenaf ini, selain daripada taklimat, ya, khidmat nasihat berterusan ataupun sesi-sesi perbincangan kepada kumpulan yang minat, kita satu masih lagi membuat jaminan belian. Kedua, kita ada memberikan insentif ya kewangan dalam bentuk input pertanian dan juga dalam bentuk mekanisasi ataupun jentera ya, bantuan jentera sebernilai RM2385 untuk setiap 1 hektar ya. Itu maknanya kalau pendapatan semusim dalam sasaran kita 7 ke 10 tan semusim sekarang ya, itu adalah tidak termasuk kos. Bermakna kos setakat ini masih lagi ditanggung oleh pihak lembaga, pihak kerajaan. 2385 dan untuk yang bercadang membuat ladang kenaf sebagai benih, biji benih, bantuan atau insentif kerajaan adalah sebanyak 2399. Ya. Jadi itu satu yang saya kira masih lagi menjadi faktor penarik. Selain daripada sekarang ya, pihak lembaga meninjau-ninjau kawasan-kawasan potensi untuk kita mula tanam kenaf ini dalam skala yang lebih besar, umpamanya dikumpulkan pemilik-pemilik tanah atau penyewa-penyewa tanah yang berminat dalam sistem koperasi ya, supaya boleh buat secara berkelompok yang lebih ekonomi dari segi kos tenaga dan sebagainya. Dan juga kita mula meninjau juga ya ke Sabah. Ya, ke Sabah yang juga ada potensi untuk kita bangunkan, termasuklah di negeri-negeri lain. Kepada rakan-rakan yang berminat ya, kita tidak ada masalah sama berjumpa saya ataupun kita akan hantar pegawai melihat sendiri kesesuaian tanah ya. Cuma yang agak kurang sesuai adalah tanah bris ya, itu yang dibacok ya, bekas tanah bekas tembakau yang kurang sesuai. Itu sebab ramai yang memilih untuk tanaman lain di bawah Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani. Kita ada mapping kawasan yang berhormat, kalau nak tengok selepas ini saya boleh tunjukkan kawasan-kawasan potensi di seluruh Malaysia untuk kita besarkan kawasan tanaman kenaf ini, termasuklah ya di Pahang dan di Terengganu yang menjadi sasaran utama kita selain daripada Kelantan. Datuk yang itu. Sejemput yang Muhammad Datuk Ahmad Jazlan bin Yaakob. Terima kasih Datuk yang betul. Soalan saya nombor 7. Sila Yang Amat Menteri. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua. Kementerian Pemuda Wanita, Keluarga dan Masyarakat melalui Jabatan Kebajikan Masyarakat menguruskan perkhidmatan bantuan kebajikan kepada pelbagai kumpulan sasar, termasuklah kanak-kanak, warga emas, orang kurang upaya dan keluarga miskin. Kementerian kita komited untuk memastikan perkhidmatan bantuan diberikan kepada kumpulan sasar dengan cepat dan berkesan. Setiap permohonan baru dengan dokumen lengkap yang diterima akan terus diproses dan diberikan keputusan. Bagi kes permohonan bantuan yang tertangguh ketika ini, bukan disebabkan tidak diproses, tetapi adalah disebabkan maklumat dan dokumen yang dikemukakan oleh pemohon tidak lengkap yang memerlukan lagi siasatan lanjut. Pada tahun 2014 hingga Ogos, sejumlah 159,288 permohonan yang baru telah diterima, iaitu purata lebih kurang 20,000 permohonan setiap bulan. Daripada jumlah tersebut, sejumlah 57,976 permohonan telah diluluskan dan sejumlah 40,424 permohonan telah ditolak disebabkan tidak memenuhi syarat dan kelayakan bantuan kebajikan. Manakala sejumlah 46,579 permohonan telah selesai dibuat siasatan dan sejumlah 10,242 masih lagi dalam proses siasatan. Di samping itu juga sejumlah 4,067 kes telah didaftar dan sedang menunggu untuk proses siasatan lanjut.
Manakala khusus bagi pejabat kebajikan masyarakat jajahan Macang, sehingga Ogos 2014 sejumlah 855 permohonan baru telah diterima. Daripada jumlah tersebut, sejumlah 376 permohonan telah diluluskan dan sejumlah 171 permohonan telah ditolak disebabkan tidak memenuhi syarat. Manakala sejumlah 180 permohonan telah selesai dibuat siasatan dan sejumlah 112 masih lagi dalam proses siasatan. Di samping itu juga, sejumlah 16 kes telah didaftar dan sedang menunggu untuk proses siasatan. Daripada aspek pengurusan bantuan, sebenarnya pada bulan Jun 2010, JKM telah melaksanakan transformasi terhadap prosedur kerja bagi penyiasatan dan keputusan permohonan bantuan kewangan bulanan melalui kaedah dengan izin Business Process Reengineering. Pelaksanaan proses dan prosedur kerja yang baru ini berupaya mempercepatkan proses penyiasatan dan keputusan permohonan bantuan kewangan, di mana tempoh kelulusan dan pemberian bantuan kebajikan telah dipendekkan dari 2 bulan kepada 1 minggu untuk kes-kes yang clear cut dengan izin seperti OKU physical yang memohon ilawan pekerja cacat EPC serta permohonan yang mempunyai dokumen yang lengkap yang mana lawatan ke rumah klien tidak perlu dilakukan dan kelulusan diberikan serta-merta. Setiap keputusan permohonan bantuan akan dimaklumkan melalui surat serta sistem pesanan ringkas SMS kepada pemohon atau perujuk yang mempunyai kemudahan telefon bimbit. Terima kasih, Dr. Terima kasih, Yang Mahat. Setakatulah sesi pertanyaan lisan untuk pagi ini. Peraturan masyarakat.